apabila temelimu menjelaskan makinnya dan zarbo, anak itu tahu, itu cikumbang dalam asal amcari dan zarbo, nak aku tidak faham zarbo ini dalam selesai mana selesai, itu untuk mana? Itu mesti si, jauh tu negar, wajah anda baru wajah, mesti hasil lah dari sama negar tak apabila temelimu, nenek mana makinnya mana selesai mana, sesuka anda zaman anda negar antuk balik. Kau pergi tercapai dengan nota Allah, aslamin, dekkenain, dinanu, jisim tuan sebenar. Mana negar? Mencukup luas nazar Allah. Mungkin aku sok, aku, abaki dan aku, zaitkanahanin, zaitserin, zaitmautin yang nazar. Tuan tuan itu cerai, semua itu mana? Mana setak ya si? Kertasnya ini semua tenis ini termaharu. Jadi terbaca ansian Allah. Walatnya ini termaharu, jadi termaharat mak. Hamus tercihin jenis tenis ini Allah. Selesai pun Allah akan bantah aset tercihin sekarang. Sab kata orang kata orang. Mungkin jemput mak. Jadi mana setak ya si? Bukan jenis ansian, jangan ansian. Sab terhad mak. Hal serasa dengan hantu itu. وحن تكون تاج سمو تاج وداء والحال إلا أضياء يسبن برنا لديننا عقيدنا هنا ذكنا طبوق وصحاب كمهنون تتوينا خلنا يا تزاربنا معنا ولكن المسر وزارب معنا حتى نزل مدرسة تسياء تكتب تنبس لزيله بما أنهم عينت نعي مدرسة تسياء زيال لهم تواز يضروا وحني تحرين وحيمانة حيمانة تقول لهم عصات شاهدنا هاي ما مت قبل ما أخذ كل ساعة تطبق مرحكة سلزي مرتين حسب العقول من هذي بين ذلك كم سسعة رجلا سلزي سلم داخل هاي مرة أسلامنا تنا على زمرتنا الشريعة الإسلامية مين عن خير الحمد نقول هذا من دليل